Assalamualaikum. Belok 22 September. Hari ini ada temu janji untuk penyetaman buti stem di RSJN Melaka, agreement dana mikro untuk penghasilan figura aksi. Jadi saya keluar agak awal, tapi memang seperti duga jam kat Melaka ni, terutama di traffic light, memang sangat lama. Dah dekat 45 minit ni, 45 minit, dah setengah jam kat lah. Jalanan dari Cheng menuju ke LHDN Melaka. So, this is among the early step towards realizing our production. By the way, script dah siap. Script dah settle. Storyboard dah masuk. Design dah ready. Design tapi still design perlu tweak sikit. Tapi tengah fikir macam mana nak 3D kan dia ni. Siapa yang nak men-3D-kan figura aksi. Adakah nak upah orang atau nak buat sendiri. Saya model boleh, tapi bila texturing tu agak fail sikit lah. Lagipun kita nak gunakan blender, saya masih lagi menggunakan maya. Tapi boleh kalau model dalam maya, kemudian kita export ke blender. That's what I'm planning to do lah. Tapi kena serah kepada pakar-pakar blender lah untuk finishing, pakar-pakar apa ni, pakar modeling, rigging. Then among the challenge that we're going to face is how to make it realistic. But it's a toy sebenarnya. Kalau nak, tapi toy tu kita akan 3D kan, tapi dia akan anime jugalah. This is my first, bukan first pun, tapi memang selalu buat, tak pernah try secara serious in terms of VFX. Simple biasa lah, pernah buat lah kan? Tapi ini this time try to capai level, dan saya we are trying to, macam dulu saya nak mengimbau secara animasi, secara animasi 3D. Dulu awal 3D ni memang kelihatan macam plastik. Jadi saya banyak kali cerita benda ni in my talk. Tapi macam dulu orang kata bila nak buat 3D, masa 3D dulu tak lawa. 3D macam plastik, pasal shiny, banyak shiny, banyak shiny lah, dan bright. Jadi orang tadi, that's why first animated 3D film dia orang gunakan apa ni, dia gunakan watak utama tu adalah toy plastik. Sebab tu rasanya Toy Story lah. So sebab tu saya pun cuba perkataan ni dengan membuat cerita satu toy juga. Mengambil inspirasi sedikit lah Toy Story, tapi tu bukan, tapi storyline is different lah. Storyline cuma technically kita try dulu VFX bentuk, dalam bentuk toy ni gunakan teknologi printing. Iphone ini just sample, tapi this is something that saya dah lama fikirkan jalan-jalan dia punya intention untuk buat this kind of stories. Okay, dan hampir sampai ke area MITC. Jadi sign off dulu. Doakan yang terbaik, insyaAllah. Kita cubalah, try usaha, cuba try test. Kalau tidak, bila kalau tidak, kita hanya akan bercakap je lah. Takkan nak mengharapkan orang. Kenapa orang tak buat ni, kenapa orang tak buat ni, kita try buat. Itu sahaja.
Assalamualaikum.